Elaun khas akan diberi kepada pasukan penyelamat Malaysia yang terlibat dalam misi mencari dan menyelamat SAR di Turki dan Syria. Perdana Menteri berkata perbincangan akan dibuat dengan Kementerian Kewangan bagi menentukan jumlah elaun berkenaan. Dan saya mencadangkan kita mengatur elaun khas kepada setiap yang menyelamat. Elaun khas itu berdasarkan hari-hari mereka bertugas. Ada yang kemencecah 2 minggu. Elaun khas ini ditetapkan ya bagi setiap individu dan ikut tempoh khidmat mereka, dan saya akan bincang dengan perbandaraan tentang jumlah yang bersesuaian. Jadi terima kasih sekali lagi Datuk Yang Pertua, dan saya hanya mahu gunakan majlis ini agar semua ahli di parlimen merakamkan penghargaan. Tanziah sudah kita rakamkan, tapi penghargaan khusus kepada semua rakan-rakan yang berkhidmat dengan begitu cemerlang di Turki dan insyaAllah di Suria. Hasil pertemuan dengan Presiden Turki semalam, negara berkenaan masih memerlukan kepakaran pasukan penyelamat Malaysia untuk misi di sana. Ia mengambil kira jangkaan peningkatan jumlah korban susulan kejadian gempa bumi 6 Februari lalu. Perdana Menteri turut mencadangkan pemberian pingat dan sijil penghargaan kepada petugas terlibat.